Laporan antarabangsa lagi kebiadapan Israel apabila Menteri Kewangan Bezalel Smotrich mengeluarkan kenyataan supaya menghapuskan perkampungan Huwara di Palestin. Ia disebabkan sebagai kenyataan tidak bertanggungjawab dan menjijikkan. Smotrich didakwa berkata demikian susulan insiden kehilangan nyawa dua beradik rakyat Israel baru-baru ini. Memetik jurucakap Jabatan Negara Ned Price, beliau mengutuk kenyataan provokasi itu yang sama seperti hasutan keganasan. Malah ia ibarat menyokong tindakan pendatang haram Yahudi menceroboh kawasan berkenaan tempoh hari. Beliau turut menggesa Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dan pegawai kanan lain untuk membantah kenyataan itu.